Selepas pencemaran bau kimia di sekitar Sungai Pandan Johor Bahru Selasa lalu, kali ini penduduk Sungai Pelentong pula digemparkan dengan situasi sama. Perkara itu disahkan Jabatan Alam Sekitar JAS Negeri Johor. Esko Kesihatan Alam Sekitar Negeri Ling Tian Sun maklumkan pihak JAS menemui bahan kimia mencurigakan dan tumpahan minyak yang dibuang di anak sungai kawasan industri Taman Desa Tropika dipercayai punca pencemaran bau berkenaan. Pihaknya menggunakan Urban Pad untuk membersihkan sebahagian tumpahan minyak dan sampel bahan kimia itu telah diambil untuk siasatan lanjut. Orang ramai yang mempunyai maklumat digesa menghubungi pihak berkuasa. Dalam kejadian sebelum ini, hasil ujian sampel air dan tanah mengesahkan punca pencemaran bau di kawasan Sungai Pandan adalah disebabkan gas amonia.